Yes. Berapa minit? 7 minit, 22 saat. Tanah tu bang? Ya. Yeah. Nak pakai tanah ni. Mana kita bontot bang? Cepat. Untuk report ke? Haa, ada je tak. Tunggu untuk bawah. Okey, tepi-tepi. Dia tuan gate dia boleh report. Tak ada pause.
Dah macam rally je, Rat. RFC, RFC. Berapa minit? 6.30. Berapa minit ya? 7.45. Sembilan minit. Yeah. Badi ni gilas ni. Laka betul. Berapa saat? Sembilan minit. 20 saat. Gate. Geli apa sama.